Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kelas kita pada hari ini, kita akan belajar Tauhid. Buku siri inovatif Tauhid tahun 1. Okey. Okey, kita tengok terlebih dahulu pada muka surat 34. Murid-murid diminta untuk buka pada muka surat 34. Okey, kita tengok pada soalan yang pertama. Padankan anggota dengan fungsi yang betul. Okey, kita ada gambar. Kita tengok terlebih dahulu gambar terlebih dahulu. Kita ada gambar kaki. Kita ada gambar mata. Kita ada gambar hidung. Kita ada gambar telinga. Dan kita ada gambar lidah. Okey. Murid-murid sediakan pensil dan pembaris. Mari kita buat bersama-sama. Okey. Yang pertama, gambar kaki. Mari kita rujuk apa perbahasan dia gambar tentang kaki. Yang pertama kita ada menghidu. Yang kedua, mendengar. Yang ketiga, melihat. Yang keempat, berjalan. Yang kelima, merasa. Okey. Yang manakah satu bagi gambar kaki? Ya, betul. Gambar yang pertama ialah berjalan. Kita ambil daripada berjalan turun ke bawah garis. Okey. Seterusnya gambar kedua. Gambar apa ni? Gambar mata. Okey, mata apakah kegunaan dia? Menghidu, mendengar, melihat, berjalan atau merasa. Okey, mestilah melihat. Okey. Yang ketiga, gambar hidung. Kita ada menghidu, mendengar, merasa. Apakah kegunaan bagi hidung? Menghidu. Okey, daripada atas garis ke bawah. Okey. Garis guna pembaris. Kalau Ustaz tak ada pembaris dalam telefon, sebab tu jadi macam ular. Nampak tak? Sebab tu kena guna pembaris. Okey. Bagi lurus dan kemas. Okey, seterusnya. Yang keempat ialah kita ada tinggal mendengar ataupun merasa. Mestilah telinga untuk mendengar. Garis daripada nombor 2 sehingga nombor 4. Turun ke bawah. Okey. Seterusnya yang terakhir, lidah untuk merasa. Okey. Kita rasa makanan kita menggunakan lidah. Okey. Seterusnya kita tengok pada soalan pada muka surat 35. Pelajaran yang keempat, mengucap dua kalimah syahadah. Okey, suaikan kalimah syahadah dengan turutan yang betul dan tulis semula. Okey. Tengok kita gariskan. Masih lagi menggunakan pembaris dan pensil. Okey. Seterusnya, yang pertama apa dia? Asyhadu. Yang pertama, asyhadu. Okey, boleh gariskan. Okey, asyhadu. Nombor dua,
Alla ilaha. Nombor dua, bawah sekali. Okey. Okey. Seterusnya, asyhadu an la ilaha illallah. Nombor tiga. Ha illallah. Mana ha illallah? Nombor berapa? 1, 2, 3 dan 4. Daripada nombor 3 ni turun ke nombor 4. Okey. Ashhadu anna ilaha illallah. Nombor 4, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa ashhadu. Nombor 4, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nombor 4 ialah wa ashhadu. Okey. Seterusnya nombor 5. Manakah nombor 5? Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nombor 5 berada di depan sahaja. Okey. Dan yang terakhir nombor 6, atas bawah asyhadu. Okey, nampak tak? Okey, selesai. Okey, kita tunjuk lagi balik semula satu per satu. Asyhadu yang pertama. Okey, yang kedua apa dia? Asyhadu an la wah sekali. Asyhadu an la ilaha illallah. Nombor tiga, la illallah. Okey, nombor empat ialah nombor empat, wa ashhadu. Nombor empat, wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Nombor enam. Okey, selesai bagi soalan yang pertama. Soalan kedua, soalan kedua ialah okey, soalan kedua kita saling semula. Okey, ni nombor satu. Yang mana nombor dua tadi? Nombor dua. Okey, nombor tiga, asyhadu an la ilaha illallah. Nombor dua, nombor tiga, wa asyhadu anna Muhammadan. Nombor empat, nombor lima, nombor enam. Tulis satu persatu, satu tulis di bawah, di bawah yang telah diberikan garis. Satu, dua, tiga, empat, lima dan enam salin di bawah, bawah. Okey, boleh faham murid-murid? Itu sahaja untuk kelas kita pada hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bye-bye. Assalamualaikum. Jumpa di kelas berikutnya.